Jadi kita ingin tahu kenapa mereka boleh buat demikian dan kita tidak demikian. Kenapa kita tidak jadi negara maju? Setelah melihat keadaan di negara Jepun, kita dapati bahawa mereka mempunyai nilai hidup yang berbeza daripada kita. Dan nilai hidup ni pada pendapat saya ialah nilai hidup yang memberi kejayaan kepada mereka. Saya sering menyebut tentang perasaan malu orang Jepun ini. Mereka kalau malu bunuh diri. Ya, harakiri. Dalam bekerja-kerja mereka, mereka tak nak malu dengan cara mereka membuat yang terbaik mungkin. Ya. Supaya tidak ada orang yang memperhinakan mereka. Jadi perasaan malu ini penting. Dan mereka juga berdisiplin. Bekerja kuat walaupun keadaan itu tidak begitu baik. Jadi segala budaya mereka, nilai hidup mereka ini menyumbang kepada kejayaan mereka.